Omar, Aya. Hong Kong. Di mana Hong Kong mana mana kuda ko? England. Si mana? Australia. Ireland. Ireland. Is it? Dubai. Oh, era bandar baru kuda thapri. Jerman. Dila macam ni yo. Siapa ni? Hello. France. I want to France. Ini. Hong Kong. Aki mana? Aki aku tak Hong Kong ni. Bisa dia ni. Poland. Kulik bisa dia na kita yaru. Kita yaru. England. Ah, aduh. Sini. Mexico. Kanan. France, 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 France. Si Canada. Boleh tak cak? Sini sini. Sini mai awak saya nam. Bee butter, kiso. Bee butter, Poland. Poland, aya. Portugal, aya. German, are Japan. Japan. Kita Qatar. Canada.